Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini, di Masjid Taman Temerloh Jaya, ada satu tabung khas pembinaan tandas di Tanah Perkuburan Kampung Tualang yang diuruskan oleh Biro Khairat Kematian Masjid Taman Temerloh Jaya. Jadi bermula daripada 1 hari bulan 10 sehingga 7 hari bulan 10. Tabung ini diletak di sini, foyer masjid bersebelahan dengan pejabat. Ada satu tabung khas di sini akan dibuka selama 7 hari kepada sesiapa yang ingin turut serta untuk menyumbangkan ke tabung khas ini. Tabung bernombor 12. Anda boleh masukkan sumbangan anda ke dalam tabung ini. Selepas 7 hari nanti, pihak Badan Khairat Kematian MTJ akan mengeluarkan dan menggunakan untuk menjalankan projek tandas di Tanah Perkuburan Kampung Tualang. Okey, boleh kongsikan video ini kepada seluruh penduduk Taman Temerloh Jaya. Kepada yang ingin menyumbang, boleh datang terus ke tabung ini, masukkan sumbangan anda di sini ataupun berhubung terus dengan Badan Khairat Kematian Masjid Taman Temerloh Jaya.